Bakul sosan. Alai tajam.
Alah dia leh. Ba. Tanya kerana lekuru nama teh pemirai. Ba. Dapu berkutu leh apa melekta. Nah, kau dah leh cut. Bukan cuy sam yo cuy seram. Alek alek. Dan tak cut cuy. Dia cut bawa sam yo cuy seram balik. Ya, kredit leh ni kain kembali balik. Banyak
Tetap di pro, nah. Tetap di pro.